but the total number of elements is 10. Okay, so sebab apa start daripada kosong. Dan awak kena berhati-hatilah. Untuk seterusnya, dia ada cara tapi awak kena berhati-hati sikit. Kalau katakan awak nak start daripada 1 boleh, tapi kena berhati-hati sikit. Dia ada cara dia. Okay, let's look at the next one. How to declare and how to initialize. Okay. So this is your data type. For example, this is data type meaning is it character? Is it integer? Is it float? And so on. So this is the data type. And then the name of your array. And then the number of size of elements. Okay, so the thing is, this is inside your square bracket. So for example, if you want to put the letter for each week, 7 days in a week. So saya kata char day 7. So I have 7 elements. And then day 1, I declare day 1. The first day is S. Second day is M, and so on. Okay, so this is for character. Another example, if I said I have integer what? Integer score. How many score that I need? Let's say 3 maximum. 3 maximum. So saya boleh initialize. Saya boleh declare dia sebagai macam ni. So maksudnya the first score will be the index for first score 0. This is the index. And then the last index will be score 2. So 0, 1, 2. Kalau saya buat printf, let's say this is integer, score 3. So ini adalah out of bound. So di luar daripada ni yang kita bincang tentang error hari tu. Okay, so let's start an exercise. Math 3500 has 2 groups. The first group has 45 students and second group has 27 students. If each of the groups is identified as integer, declare the array of the groups. Okay. Soalan ni, ada yang tak faham soalan? Ada yang tak faham, ada yang faham ataupun ada yang confused? Ada orang ke tak ada ni? Saya tanya soalan ni. Ada yang tak faham soalan tak? Soalan ni. Dia nak buat 2 array untuk setiap group. Okey. So kalau ni siapa yang dia tak ada masalah ke boleh cuba try dekat ni. Tulis dekat chat. Declare the array of the groups. Macam mana nak declare? So kita kena ada data type. Data type dia dah cakap kat sini. Data type dia adalah integer. Dia kena ada name of array and then size of the array. So dia kena ada 3 jenis. So macam mana dia punya setup tu? Okay. Izatul dah cakap satu. Ada yang lain tu untuk. Ada jawapan lain tak?
Betul. Yang dalam bracket tu bukan letak size dia eh? Bracket tu size dia. So size dia 45 dengan 27 lah kan? Ya. Macam untuk group 1 45, integer group 1 bracket 45. Betul. Okey. Yang apa ni, yang first declaration tu awak letak in first group tu jangan ada gap, jangan ada space dekat first dengan group. Sebab dalam C dia tak boleh ada gap. Kalau name tu tak boleh ada gap. Okey, yang Damia tu okey cantik sebab apa? Sebab dia ringkas dan dia faham. Dia punya nama tu ringkas. Okey, contoh yang saya ambil yang Damia dia kata apa? Dia kata yang first group dia buat integer G_1 as 45 elements, and then so kalau secara daripada kat sini kita boleh faham yang untuk grup yang kedua saya boleh buat G_2 ada 27. Okay, so yang ni declare dia. Okay, kalau ni kalau saya ambil contoh yang diberi macam yang kat atas tu, kalau saya buat integer group 2, so yang ni maksudnya apa? Maksudnya ada 2 orang saja dalam grup ni. Ada 2 elemen sahaja. Dia bukan menunjukkan. So dia ada trick dia kat sini. So group dia kat sini. Okay. Sebab kita nak size student tu sebagai elements. Kita nak bukan groups tu sebagai elements. Okay. Dan satu lagi, tapi mungkin saya boleh balik kepada sini, nanti kita akan bercakap tentang 2D dimension. Ada cara lagi kalau kita nak gabungkan, tapi saya tak nak sebut kat sini lagi, nanti saya akan sebut selepas ni. Okey, ada ni ke? Ada soalan setakat ni? Ini tak boleh dah. Tak boleh. Dia tak menunjukkan apa ni elements of the students. Alright. Kalau tak ada soalan, kita teruskan ke contoh yang kedua. Okey, kalau contoh kat sini walaupun dia punya apa ni warna dia berbeza, tapi dia adalah still element yang sama. Okey, contoh siapa pernah main catur kat sini? Chess. Pernah. Pernah kan? Okay. Dalam catur, in chess, dia ada for every, kalau tengok dekat papan catur tu, contohlah kat sini dia ada 8 apa boxes ataupun checkers. So yang ni saya tengok yang bawah ni huruf ke dia nombor, saya tak ingat. Saya rasa yang bawah ni huruf ke. A, B, C, D sampai ni, ini 1, 2, 3 sampai ke atas. Okay, so kalau apa ni, kalau kita buat satu-satu dia punya tu petak tu, dia akan bergerak kepada contohnya E5 and then F7 and so on. So yang ni adalah dia punya petak index dalam catur. Saya cuma teringat tiba-tiba je. Okay. Apa kegunaan, contoh kegunaan lah. Apa kegunaan array ni? Antara contoh kegunaan yang paling famous adalah kita nak buat pixel. Ataupun contohnya kalau pernah tengok orang buat blur, gambar blur tu semua kan. So yang tu menggunakan matematik sebenarnya. Dan kalau contoh satu lagi, kalau saya nak compress format daripada gambar yang besar kepada gambar yang kecil, so benda tu juga menggunakan teknik array. Nama dia wavelet. So ini secara introduction saya nak bagi tahu penggunaan dia saja. Contohnya kalau kat sini dia ada petak yang pertama, dia color apa. This is in first contoh, let's say this is 00, let's say this is Mario. Koordinat dia 00, color dia apa?
dan sebagainya. So dia boleh adjust dia punya pixel dan dia punya apa ni size dan sebagainya. So dia ada bersama dia ada equation dia. Tapi contohnya kita boleh buatlah dalam apa ni menggunakan array. So yang tu lebih advanced sikit lah. Dan satu lagi, kalau siapa pernah tengok cerita cerita CSI ataupun cerita yang polis tu kan, dia tengok apa dia polis Malaysia pun sama juga, tapi tidak diketengahkan teknologi tu dalam cerita kat Malaysia. Okey, contohnya kalau saya nak tengok peluru tu ditembak daripada pistol yang mana, dia tengok kat mana, dia tengok dekat apa ni, kalau peluru tu dia dekat belakang dia macam ni. So dia guna image enhancement. So dia akan guna image enhancement dan dia akan tengok separuh peluru tu, dan dia akan, yang ni adalah daripada from crime scene. This is from crime scene. Yang ni dan yang ke atas tu daripada examples yang contohlah. So dia akan padankan, dan padanan ni dia guna image enhancement. Yang tu pun daripada teknik array, daripada asas dia daripada matematik juga. Contoh. Kalau tak apalah, nanti banyak cerita pula. Okay. Okay, so this is just a good practice. You can use something like this. You define the number of element as a constant before declaring the array. Apa maksudnya? Contoh, for example, I can use define the number of element. So this is abbreviated into numeral 6, and then I use integer volts, and then just use the definition. And then I can use also the same thing for character and for float other thing. Then I can just say array size, just declare as a constant, and then I put it into right here. Sebab apa saya letak, this is a good practice. Contohnya kalau saya ada, in case saya ada 100, let's say, take these examples. Let's say I have 100 size or number of elements, and then I have another variable which is y. Okay. Kalau saya buat, let's say if I put float x 100, and then I have float, this is versus y as 100. Kalau saya nak tukar, let's say my size is changing into 100 to 50. So, saya dah bertukar daripada 100 ke 50. I have to change both. Saya kena tukar kedua-dua kat sini. Dan kemungkinan dekat mana-mana lagi yang ada dalam statement kat bawah. So saya kena tukar benda tu. Okay. Tetapi kalau saya buat, kalau if I put just define, using define, I can only change in the definition. So yang lain tu automatically akan bertukar. Macam Kamen Rider pula bertukar. Okay. Yang tu. Dan satu lagi, contohnya kalau saya ada float, contoh yang ni, saya ada x 100 dan let's say the same thing, float y, let's say 50. Okay, sama juga kalau dalam kes ni, kalau saya nak guna n, same thing, dia macam ada factor, I can just use float n, and then this is float, apa dia? N minus 50, contoh n divided times apa, times 0.5 ataupun bagi 2 boleh juga. So tak ada masalah. So you can use this. So dia macam flexible sikit. Tapi selalunya kalau sekiranya x and y is including something like this, coordinate or something, dia selalunya sama je. Tak
Kalau berubah satu pun Y itu perubahan yang sama. Okay, let's see the next example. Okay, this is the first thing we start with one-dimensional array. So yang tadi pun kita letak dengan one-dimensional array. Okay, kalau kita tengok kat sini, one-dimensional array has one bracket, one square bracket. So maksudnya macam tadi, integer, let's say x is this. So there's only one. Ada satu saja bracket. Contoh, kalau saya nak declare number kat sini. Okay, so I want to declare this. Ada 3 jenis declaration. One is full declaration. Second is partial declaration. And the third is loop. So yang ni penting, kita belajar loop dulu, iaitu kita nak buat declaration using loop. Alright. So ingat, this is the declare how many elements? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, 6 elements. Dalam kes ni, kalau saya nak declare this given numbers, so I can say integer x. How many elements? 6. Okay, sama dengan apa dia? Sama dengan 1, 2, 3, 4. Silap lah. Bukan nombor tu. So this is 27, 30, 15, 35, 32, and 20. Yang ni nama dia full declaration. So this is from this. Apa maksud full? So I have 6 element. And for every element, everything is declared. So ia adalah full element. Contoh yang paling mudah. Contoh yang satu lagi, kalau tengok kat sini. So I have 4 elements. And then I declare every element. 1, 2, 3, 4. Cara yang kedua, the second method is you didn't specify the number of elements. Bukan 0, dia adalah empty. Okay. You didn't specify the number of elements, tapi saya tulis dia punya members, dia punya elements tu. So maksudnya dia akan automatically decide that this is array of size 4 or array of length 4. Ataupun saya nak buat partial. So saya tulis the size is 4, but I only declare 2 of them. Okay, the length saya selalu ni dia length is 4, only 2 elements are declared. Okay, so yang lain tu selalunya dia akan anggap kosong. Okay. Boleh ke integer ada 0.1, 0.2 boleh, tapi dia akan jadi kosong. Semua benda ni akan jadi kosong. So sepatutnya yang ni kalau nak dapatkan dia punya full number should be a float. This one is also float. This one is also float. So yang ni dari segi ni lah. Yang ketiga, saya boleh guna loop. So saya boleh guna loop. Saya kata float x of I, everything is 0. So for x from 0 to n,
So 0 to n is what? N is, in this case, it should be 3. 3 plus 1. Okay. So awak pun boleh buat cara yang macam ni. Mungkin ada yang confuse, boleh buat macam ni lah. So saya tekan kat sini. Integer I equals to 0. So the first index is 0. And then I is less than 4. And then I plus plus. Okay. Sebab apa 4? Sebab dia akan berhenti dekat 3. 0, 1, 2, 3. Ada 4 elemen start daripada index start from 0. Okay, dan yang kedua, boleh tak saya buat kat sini I equals to I plus 1? Boleh. Boleh. Okay. Memang boleh. Dia tak ada masalah. Sebab apa? Sebab yang I plus plus tu adalah definition macam dia punya apa ni? Operation untuk I plus 1. Unary increment. Increase by 1. So yang ni pun boleh. Tapi dia panjang sikit lah. Sebab tu dia buat I plus plus sikit untuk ringkasan. Okay, example. Let's try to determine the output. Okay, first thing, how many elements? 8. 8. Sebab apa? Sebab dia start pada 0 sampai 7. So kalau awak kira 1, 2 sampai 7 ni adalah, so this is has 8 elements. Okay, kalau tengok kat sini, the first output printf only one decimal, and then M0, the output will be this one, 18. So the output for this one is dia ada syntax error ni. Dia akan keluar 18. So this is the first output. So yang ni merujuk kepada yang sini. Kemudian M3 is equals to 15. So M3 is equals to 15. So yang sekarang ni, yang tadi dia 10. So dia akan replace by 15.0. Okay, so dan tengok dia punya operation, next operation, sum equals to M0 plus M1, M0 plus M1, M1 is 14, so should be 18 plus 14. So jawapan dia berapa? 32. Yang di sini sahaja, so this is only for this line. Setakat tu sahaja. Tak mana dia punya examples. Okay. So dia akan dalam kes ni dia akan store apa ni nombor 32 tu dekat variable sum. Okay. Kalau then kita test the next line, the next line kat sini, sum plus equals to 32. So kalau saya expand benda ni, dia akan jadi sum equals to sum plus M2. What's the value of this one? 32. Yes, 32. Sebab apa? Sebab yang ni diambil daripada yang previous. Macam nampak garisan tu. So, diambil daripada yang ke atas, yang latest daripada atas. So yang ni maksudnya 32 plus M2 is this guy, 8. So sum yang terbaru adalah, so the latest sum will be 40.0. Adakah awak ikut saya? Ya. Ya. Kalau tengok kat sini, okay, the next line. So apa sebab kita kena tengok try satu-satu. Dia ni tak ada apa ni printf. Okay, let's say
yang keberapa, line yang ke 1, 2, 3, 4. Line yang keempat, M3 plus equals to 2.0. So maksudnya M3 dia akan increase by 2.0. Mana satu M3 ni yang 15 tadi. So sekarang ni dia dah increase by 2, so dia takkan jadi 15, dia akan jadi 17. Alright, and then M2 is M0 plus M1. M0 plus M1. Is there any change in 0 and 1? Tak ada. Dia cuma change dekat, ada perubahan dekat sum. But there's no change in M0 and M1. So in that case, M2 sekarang ni dah cancel. Dia nilai dia sekarang 32.0. Okay, sebab apa kita buat kat sini? Sebab nanti kita nak print out dia punya output dia. Kita kena keep update dengan dia punya changes. Let's see. So kat sini perasan tak yang dia ada syntax error? Please rectify that. Okay. Let's see this one. Kita ambil, take the example from previous slide yang daripada sini. And then put it, determine the output. Okay, let's see this one. Printf. So dia initialize I equals to 4. Printf 3 and then M3. M3 tu apa dia tadi? (17). 15. 17, 17. 17 sebab tadi dia dah tambah 2 kat sini. Tadi 15 kat atas, 15, lepas tu dia renew balik dia punya value tambah 2. So jadi 17. Okay, sebab tadi saya dah cancel kat sini, saya tulis slash. Okay. So kalau kat sini dia output dia adalah, so the output will be 3 and apa dia 17.0. Macam tak nak tulis kat sini, tulis kat atas lah. So dia output dia 3 and 17.0. Okay, let's see yang ni. Output dia macam mana? The second one. I is what? I is 4. And M4. M4 apa dia? 4.5. Thank you. So in that case, dia akan keluar 4 and 4.5. Kenapa sebelah menyebelah? Sebab dia tak ada slash n kat sini. So there's no slash n right here. There's no slash n. Dia tak ada new line. Let's see this one. Nombor 3. Printf single float, single output, just single output. And then mi m4 plus 1. (5.5). Yes. So dia akan keluar 5.5. Yang ketiga, yang keempat. So, and then the index is 4 plus 4. This is I equals to 4. And this is also plus 4. So dia nak suruh kita print out M of 8. Boleh ke tak boleh? Tak. Tak boleh sebab dia out of boundaries, out of bounds. So tak boleh. So di luar batasan. Di luar batasan dia tak boleh. So dia tak boleh nak proses. So this is invalid.
Tak boleh. Dia akan keluar apa-apa ni lah, warning, maybe warning apa sama. Dia tengok depends kepada ni. Ada setengah tu dia akan keluar apa ni yang bulat-bulat tu, dia akan jadi runtime error. Okay, yang ni pun sama juga, 2 kali 4 adalah 18. This is the same thing is as invalid. So this is out of bound. Okay, let's see. Mi equals to m of I plus 1. Apa maksud dia kat sini? Maksudnya m of 4 sama dengan m of 4 plus 1, which is m5. So dia reassign, dia bukan equal. So maksudnya dia bukan apa ni, true or false. So dia akan reassign m4. So this is reassign m4 to m5. So kalau dalam case ni, m4 apa dia? 14.0. Apa benda tu? Okay. So kalau dalam case ni, m4 tadi dia dah apa, dia dah tambah kan? Okay, tadi dia dah tambah satu, tak, dia tak ada ni. Oh, sorry. Apa benda ni? Okay. M4 yang tadi output dia bukan buat perubahan, dia tak ada perubahan. Dia cuma buat output dia tambah satu saja. Okay, so dia tak ada perubahan. Dia still lagi 4.5, so dia akan jadi 14.0. So dia akan reassign kepada 14.0. Kalau tengok kat sini yang statement yang ke-7, mi minus 4 equals to, sorry, m4 minus 1 equals to mi. Okay, tengok kat sini. Maksudnya m3 sama dengan m of 4. So dia reassign M3 to M4. So dia sama juga yang tadi M3 ni banyak banyak perubahan sungguh. Okay, so dia akan reassign balik kepada 14. So M3, M4 and M5 are all equal dalam kes ni. Okay. So tak ada masalah, kita buat operation, boleh buat operation dalam square bracket. Okay, and then this one boleh ke buat macam ni? Yang ni tak boleh sebab kita buat operation left hand operand. Dia tak boleh buat operation on left hand. Dia kena buat operation on the right hand only. Sebab apa? Sebab dia menunjukkan bahawa yang ni 14 tolak 1 sama dengan mi m of 3. Sebab apa? Sebab operation ni di luar daripada dia punya index. Dia tak boleh buat kat sini. So yang ni adalah tak boleh, invalid. Nama dia left hand. Dia punya error dia left hand operand, tak boleh buat. Tapi kalau saya nak buat negatif 1 ni, saya nak pindahkan ke sebelah kanan, tak ada masalah. Sebab kita boleh buat any operation on right hand side. Okay, ada soalan setakat ni? Doktor, Yes. yang untuk nombor 1 tu kan, M3 tu dia ambil yang 17 kan, 10 M3, 17. Sebab saya ambil yang daripada apa ni, statement kat sini. Oh, dia memang kena ambil yang kat atas punya Sebab yang ni adalah yang latest. Oh, sebab dekat dalam lecture note Dekat saya dalam tengok lecture note tu dia tak update. Dia tak guna apa ni? Dia tak guna yang previous statement tu. Ya. Saya guna yang previous statement ni. I think dah. Okay, sebab kalau tengok kat sini dia update ni M3 yang mula-mula sekali. Mula-mula sekali dia adalah 15. Sebab tu saya potong 10, saya letak 15. Kemudian M3 yang update yang kedua dia adalah 15 tambah 17 tambah 2 jadi 17. Kemudian yang ketiga dia reassign M3 kepada M4 which is 14. So yang latest dia adalah 14. Sebab apa? Sebab yang ni saya kata apa? Take the example from previous slide. So saya merujuk kepada previous slide, saya bukan merujuk kepada yang dalam buku. Alright. Ada soalan lain?
Tak ada. Tak ada, doktor. Tak ada. Okay, let's see this example. Calculate. So this is, we are still in one dimension case. Slope of 2 points, A, x1, y1 dan B, x2, y2. Dan slope adalah, so ini adalah definition of slope, change in y divided by change in x. Okay, kalau saya nak buat benda ni dalam bentuk apa dia, array, saya boleh guna for loops. So for each data point, so kalau contohnya, let's say if we have only one point, so katakan kat sini point A, ni point B. This is A, this is B. So kita ada M1 saja. This is M yang so saya nak guna index yang sama, M0. So this is the first slope. And then dia punya apa ni, dia punya koordinat adalah x0 and then y0. This is x of 1 and then y of 1. Okay, dan m of 0, so saya buat dalam bentuk pseudocode dulu. M of 0 sama dengan y1 minus y of 0 divided by x1 minus x0. Okay. Sekarang ni yang kita buat satu-satu. Kalau kita ada 100 data points, we need to calculate the slope at each point. So contohnya kalau dalam kes ni kita cuma ada satu saja slope, saya nak buat macam mana? Okay, contohnya macam ni, tak cukup ruang dah pula. Okay, so apa maksud yang saya nak sampaikan sini adalah M1, M2, M3, M4 dan sebagainya sampailah M of 99. Sebab apa? Sebab saya start daripada kosong. Sebab tu saya ada M kosong dan sampai M99. Okay. Okay. Kalau kita ambil daripada kat sini, kita cuma terjemahkan saja kepada dalam bentuk dia punya index I, and then I plus 1, and then I, and so on. Alright. Soalan saya, adakah kalau tengok kat sini, is this valid? Maksud saya, is it going to be inside the boundaries? Yang elements tu, ataupun dia akan keluar daripada elements tu? Cuba kita cek satu-satu. Let's say dia sampai ke 99. So dia calculate sampai dah 99. Okay. So M 99 equals to Y of 99 plus 1, 100 minus Y 99 divided by x of 99 plus 1 is 100 minus x of 99. Okay, betul ke? Is this valid? So 99 tak ada masalah. 99. Kita tengok kat sini. Y 100, X 100. Tak boleh. So dia out of the index. Tak boleh sebab dia out of index. So kita kena tukar. Apa yang kita perlu tukar? Kita perlu tukar this
stopping criteria. So kita kena tukar sampai 99 sahaja. Sebab apa? Bila kita sampai 99, so dia akan jadi M98. So, sebab apa? Sebab 99 dia dah tak valid dah. 99 sama dengan Y of 99 tolak dengan Y of 9, saya letak kat sini pula. 98 divided by and so on. So dia boleh ni. So dia akan berhenti setakat 99. Yang ni tak ada masalah sebab dia masih lagi dalam boundaries. Mungkin kita ada termis kita termis satu slope tak ada masalah, tapi yang penting untuk points none of this element is outside the boundaries. Yang ni awak belajar ni tak? Awak belajar 3101. Ada belajar tak 3011 ataupun akan ambil SEM depan? 3101 Advanced Calculus. Sem depan. SEM depan Sem depan. Advanced Calculus. Vector analysis lain bukan? So kalau so maksudnya tak ni. Sebab apa? Sebab saya nak tekankan macam ni kan, awak nampak tak dia sampai slope ni sampai 98 saja. Kita kehilangan slope yang ke 99. Menunjukkan apa? Menunjukkan yang ni dia punya point dekat boundaries dia tak ada. So sebab tu kita kena letak, pernah dengar tak boundary value problem? Boundary values. So kalau tak pernah dengar tapi mungkin awak dengar daripada sini, dan nanti awak akan belajar 3501 juga. Dia melibatkan boundaries. So kita boleh set kita punya boundaries, so kita akan dapat value yang dekat yang terakhir dekat boundaries tu. So yang tu tak ada masalah lah. Sebab tu saya nak tekankan kat sini, yang penting sekarang ni every elements tu dalam boundaries. Dia bukan di luar daripada elements. Dia tak boleh keluar daripada boundaries. Kalau tak dia invalid. Alright, sekarang dah pukul 2. Ada soalan setakat ni? Tak ada. Okay, kalau tengok kat sini, banyaknya dia punya ni, dia punya kita declaration. Long integer ni apa? Saya nak, sebelum kita berakhir, saya nak cakap ni apa dia, long integer. Long integer, bila integer tu terlalu panjang, kalau dalam kes ni dia melibatkan 7. This is 7 placement, 7 digits. So kalau dalam kes ni kita boleh guna integer sebab nanti kalau kita tak guna long integer, dia tak akan ambil semua. So kita boleh guna sebagai long integer. Selalunya jarang gunalah. Jarang guna. Tapi kalau nak guna pun tak ada masalah. Okay. So apakah kekurangan kekurangan dia macam apa ni, macam apa nak cakap dia macam tedious sikit, dia macam macam apa, sebab dia banyak sangat kan. Contohnya kalau ni dia adalah how many elements, saya tulis kat sini dia adalah 20 elements. 20 ke? Saya rasa sampai 20 ke? 20 elements. Kalau awak rajin kira-kiralah, saya pun tak ingat ini. Okay, so 20 elements. Saya buat dalam kurungan lah, saya tak pasti 20 ke tidak. Kalau awak rajin kira boleh tolong confirm dekat saya. Okay, and then the output is printf 2 to the power of some power of u apa dia? U adalah dia punya input untuk for loop. So contohnya 2 to the power of 0, start daripada kosong. So dia punya output adalah 2 to the power
of apa dia, u adalah kosong sama dengan something, p to the power of 0. So p2u. So dia akan keluar dalam kes ni 1. Sebab apa? Sebab p2u. So untuk u sama dengan kosong, p2 of 0. Kat mana p2 of 0? This. Right. And so on sampai dia akan pergi 2 to the power of 2 to the power of 20 equals to yang kat sini. Last kali. 104 something something. Okay. Kalau dalam kes ni macam apa ni, macam apa dia? Kita terlalu tulis banyak sangat benda. Ada cara lain tak kalau kita nak ringkaskan kita punya declaration? Initialization. Sebab dia macam ada formula kita nak ni. Sebab 2 to the power of something. Kita nak guna apa? Sebab dia macam apa, nampak ada formula kan. Kita nak dia punya tu, dia punya elements tu, setiap elements dia macam ada berkaitan dengan first element. Saya tak kata dia salah, tapi dia tedious. Macam remeh. Tak ada suggestion? Ada suggestion tak? Gandaan 2. Bukan gandaan, dia adalah power tu. Power, kalau tengok kat sini, 2 kuasa 0, 2 kuasa 1, 2 kuasa 4, 2 kuasa 2, 2 kuasa 3, 2 kuasa 4. Okey, dalam kes ni dia macam apa ni? 2 to the power of, let's say, I. P2, so kalau kita buat kat sini, P2 of 21 element sama dengan something. So kita boleh, kalau dalam kes ni, saya rasa paling mudah kalau saya buat macam ni. Okay. Saya buat bit U sama dengan power. Base berapa? Base sama dengan 2. Base equals to 2. And then U. U daripada, so dalam kes ni, U akan start daripada 0 sampai ke 20. So yang saya boleh buat macam ni. Daripada saya tulis banyak-banyak macam ni, saya tak pasti. Macam saya kata tadi, betul ke 20 elements. So ia memang betul lah 20 sebab panjang sangat nak kira. Sebab tu saya buat macam ni. So yang ni lebih kepada kita punya punya creativity, macam mana nak declare dan macam mana nak initialize your values, your array. Boleh buat macam tu. Alright, ada soalan setakat ni? So setakat ni kita cuma tentang one dimensional dahulu. So saya harap awak boleh cuba exercise one dimensional sahaja. Nanti boleh buat. Seterusnya kita akan pergi ke two dimensional and as well as string for characters. Alright, kalau tak ada soalan, insyaAllah kita jumpa hari Khamis. Hari Jumaat. Terima kasih. Assalamualaikum and good morning. Doktor, Yes. nak attendance? Link attendance. Attendance sekejap Yang awak tak boleh ni ke? Awak tak boleh apa?